Baik, kita akan terus masuk beri topik kita iaitu simultaneous linear equation. Macam yang kamu tahu, simultaneous linear equation ni ada tiga cara untuk kamu selesaikan. Yang pertama adalah dengan menggunakan kaedah substitution. Okey, kaedah penggantian bahasa Melayu. Okey, kaedah yang kedua adalah kaedah penghapusan ataupun penghapusan apa bahasa Melayu? Saya pernah lupa. Blank jap. Substitution satu lagi. Ah ha, tak salah penghapusanlah, eh. Ha. Ah ha, elimination. Thank you. Ha, saya pun dah blank kejap. Ya yeah, dan kaedah ketiga adalah graphical method dengan menggunakan graph waktu form 1 kamu dah belajar. Tetapi bagi saya untuk uh, jawab soalan betul-betul seperti ini sini equation ni gunakan dua method itulah. Substitution dan juga uh, elimination method tu graphical method tak apa nak sesuai kita jawab untuk soalan begini. Okey, jadi hari ini saya akan tunjukkan balik kedua-dua cara untuk kamu selesaikan simultaneous ini equation. Okey, kita pergi terus yang pertama. Soalan example 11 yang saya ambil daripada buku teks Form 1. Solve the following simultaneous linear equations by using graphical method. Okey, kita abaikan yang graphical method tu. Okey, kita abaikan. Okey, kali ini saya nak tunjukkan dengan menggunakan kaedah substitution dulu. Okey, apa yang kita nak buat? bila kita dapat soalan dua macam ni. Eh dapat dua persamaan macam ni. Kita tulis dulu persamaan tersebut. X tambah Y sama dengan 6. Kita namakan persamaan ini sebagai persamaan 1. Dan satu lagi adalah 2X tambahkan dengan Y sama dengan 8. Yang ini kita namakan dia sebagai persamaan yang kedua. Okay. Tujuan. Uh, benda pertama yang kita kena buat apabila kita nak buat substitution method. Kita tengok dia punya unknown. Dekat sini ada 4 unknown. 1, 2, 3, 4. Ada 4 eh. 4 unknown. Okay kamu kena pilih salah satu daripada empat tu untuk jadikan dia sebagai perkara rumus. Kena jadikan dia sebagai subjek. Okey, pilih salah satu daripada empat ni untuk jadikan dia sebagai perkara rumus ataupun subjek. Nak bagi dia duduk seorang-seorang kat depan. Okey, kamu kena pilih. Dan kamu punya pilihan tu mestilah pilih yang rumus yang paling senang untuk kamu jadikan dia subjek. Jadi dekat sini ada tiga yang senang untuk kita jadikan dia sebagai subjek iaitu satu, dua, tiga. Sebab apa saya kata yang ni senang? Yang ni susah. Sebab kalau kamu nak jadikan yang X ni sebagai perkara rumus, dia ada dua dekat depan. Nanti susah kamu nak jadikan dia sebab kamu kena bahagilah apalah. Okay, jadi ada tiga yang kamu boleh pilih untuk dijadikan perkara rumus. Okay, jadi kat sini saya nak pilih X yang ini sebagai perkara rumus. Okay, itu adalah first step kamu. Pilih perkara rumus yang kamu kena buat. Okay, jadi X yang saya nak ni adalah daripada persamaan satu. Kita tulis kat sini. From one. From one tu maksudnya daripada persamaan satu. X tambah y sama dengan 6. Okey, nah, ini adalah persamaan asal dia. Macam saya cakap tadi, saya nak yang ini sebagai perkara rumus. Jadi kita buatlah persamaan linear nak dapatkan x ni. Apa yang kita kena buat adalah pindahkan y ke sebelah kanan nak dapatkan x sebagai perkara rumus, tinggalkan x tu uh, seorang-seorang. Yang lain, lain pindah ke side yang satu lagi. Jadi kat sini dapat 6 tolakkan dengan y. Okey. Yang ni kita namakan dia sebagai persamaan 3. Okey, ni kita dah dapat perkara rumus X hasil dari sini from 1 dan namakan persamaan baru ni sebagai persamaan yang ketiga. Okey, cukup sampai setakat ni. Okey, persamaan tiga ni terhasil daripada persamaan satu. So kita tak payah tengok loop persamaan satu, persamaan tiga pun tak payah tengok, kita baru je buat. Jadi kita sekarang ni kita nak tengok persamaan yang kedua. Okey, persamaan kedua saya tulis kat sini. 2x tambah y sama dengan 8. Ini adalah persamaan yang kedua. Tadi kita buat persamaan yang ketiga, kita dapat nilai x nilai x itu adalah 6 tolak y. Okay, nilai x itu adalah 6 tolak y. Jadi apa yang kita nak buat sekarang adalah kita nak gantikan nilai x ni ke dalam persamaan yang kedua. Masuk dekat sini. Okay, kita nak gantikan persamaan tiga ni. Masukkan ke dalam persamaan yang kedua. Okay, ingat eh, persamaan tiga terhasil daripada satu. So kita tak mau tengok dah tiga dengan satu. Sekarang kita ambil persamaan dua. Okay, ambilkan x yang kita hasilkan tadi. Masukkan ke dalam persamaan yang kedua. Okey, jadi persamaan kedua ni sekarang dia akan jadi 2. Instead of kita tulis x, kita tulis dia sekarang sebagai 6 tolak y. Sebab nilai x adalah 6 tolak y. Kita buat tadi persamaan 3. Okey, ini tadi kita dapat nilai x, nilai x adalah 6 tolak y. Masukkan dia di sini. Okey, jadi 2 kurungan 6 tolak y ditambahkan dengan y sama dengan 8. Okey, sekarang kita selesaikan persamaan linear ini untuk mendapatkan nilai y. Jadi kita buka kurungan dua darabkan dengan enam kita dapat dua belas. Dua darabkan dengan negatif y kita akan dapat negatif dua y tambahkan dengan y sama dengan lapan. Jadi kita selesaikan macam biasa, pumpang pumpang pumpang. Okay, uh, so dua uh, belas pindah sana. So sini negatif dua tambahkan dengan y negatif dua tambah satu dia akan jadi negatif y sama dengan di sebelah kanan ada lapan tolakkan dengan dua belas. Jadi negatif y sama dengan lapan tolak dua belas akan jadi negatif empat. Okey. Jawapan akhir, sini ada negatif, sini pun ada negatif, negatif dengan negatif, negatif, kita boleh buang. Maka nilai Y adalah sama dengan 4. Selesai. Okey, untuk simultani sini equation, tolong pastikan kamu dapat dua jawapan. Satu nilai Y, satu lagi nilai X. Kena ada dua nilai, eh? Ya. satu nilai X, satu nilai Y. Mesti ada kedua-duanya. Sekarang ni, kamu baru dapat nilai Y. Aim kita yang pertama, dah dapat nilai Y. Sekarang kita nak dapat nilai X pula. Macam mana kita nak dapatkan nilai X? Kita ambil nilai Y ni, kita boleh gantikan dia ke dalam mana-mana satu persamaan yang ada tadi. Soalan satu boleh, soalan dua boleh, soalan tiga pun boleh. Okay, yang paling mudah adalah kita gantikan nilai Y ni, masukkan ke dalam persamaan tiga. Sebab apa? Sebab soalan tiga ni dah dalam bentuk X lah. X sama dengan 6 ditolakkan dengan Y. Maka X sama dengan 6 ditolakkan dengan nilai Y tadi adalah 4. Ya, Nilai Y ni 4, gantikan kat sini. Okey. Ha. sebab tu nama dia substitution penggantian. Kita gantikan nilai y tu dengan nilai nilai yang kita dah dapat. Jadi x sama dengan 6 tolak 4, maka nilai x adalah bersamaan dengan 2. Maka selesailah kita punya persamaan uh, linear serentak simultaneous linear equation. Baik, ini adalah dengan menggunakan kaedah substitution. Sekarang saya nak tunjuk pula kalau macam mana kalau kita gunakan kaedah elimination. Okey. idea elimination, ok kita tulis dulu persamaan macam tadi X tambah Y sama dengan 6 yang kedua, 2X tambah Y sama dengan 8 Okay, kalau dia punya persamaan simple macam ni dan lebih mudah untuk kita guna elimination method actually. Tetapi untuk kamu belajar ke tempat nanti waktu kamu belajar MX nanti, kamu akan gunakan semuanya kaedah substitution. Jadi walaupun kamu suka sangat pun elimination ni mudah ke apa ke, substitution method still kamu kena master juga sebab kamu nak belajar MX nanti. Okay, jadi elimination method Labelkan yang ni persamaan satu, yang ni persamaan dua. Untuk elimination method, apa yang kamu perlu pastikan adalah kamu tengok x dengan x, y dengan y. Ada tak yang sama? Okey, tengok. Yang atas 1x, yang bawah dia 2x. Tak sama. Yang sini sama. Atas 1y, bawah pun 1y. Kalau dah ada yang sama, maka kita tak perlu nak samakan lagi atas dan juga bawah. Okey, kat sini y, sini pun y. Okey, jadi dia dah sama. Bila dia dah sama, maka kita nak hapuskan dia. Okay, nama pun elimination, kita nak hapuskan dia. Cara untuk kita hapuskan, sini ada satu Y, sini pun ada satu Y. Satu dengan satu, cara nak hapuskan dia, kita tolakkan persamaan ni. Okay, satu Y, tolakkan dengan satu Y, maka dia jadi kosong. Kita nak hapuskan. Benda yang sama tu, kita nak hapuskan. Cara nak hapus adalah dengan kita tolak. Tak semestinya tolak. Eh. Kalau ada question yang kita kena tambah, dan kena tambah lah. Tapi kat sini, kita kena tolak. So, kita tolakkan semua benda. Okay, X tolakkan dengan 2x, 1x tolakkan dengan 2x, kita akan dapat negatif x. Okay, 1 tolak 2 akan dapat negatif 1. Y tolakkan dengan Y akan jadi kosong. So, tak ada tulis Y tolak jadi kosong. 6 tolak 8 akan jadi negatif 2. So, nilai X dia kat sini adalah negatif X sama dengan negatif 2. tak setel lagi. Ni ada negatif, ni pun ada negatif. So, kita buang negatif tu. Maka X sama dengan 2. Selesai nilai X. Okay, sekarang kita dah dapat nilai x macam saya cakap tadi, sementara sini equation kena ada dua nilai, satu x, satu lagi y. Jadi nak dapatkan y, kita gantikan x dengan dua ni ke dalam mana-mana satu persamaan, satu ataupun dua. Okay, jadi kita tengok persamaan satu tu macam lebih mudah. Okay, dia lagi simple. Jadi gantikan masuk dalam persamaan satu. Tulis dulu persamaan satu, x tambah y sama dengan enam. Kemudian gantikan nilai x yang kita dapat tadi iaitu x dengan dua. Gantikan masuk dekat sini, dua tambah y sama dengan enam. X tu kita gantikan dengan 2. Okay. So, selesaikan. Dapatkan nilai Y macam biasa. Kita pindahkan 2 ke sebelah kanan. Maka kita dapat Y sama dengan 6. Ditolakkan dengan 2. Maka nilai Y akan dapat 4. Okay. Selesai. Ini adalah kaedah elimination. Okay. Uh, pengajaran hari ini akan direkod dan akan dimasukkan ke YouTube. Jadi, kalau kamu tak faham ataupun memerlukan uh, ulang semula nanti, kamu boleh rujuk YouTube. Uh, saya baliklah. Okay. Kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan ini... Uh, Upgrade sikit kesusahan. Okay, solve the following simultaneous equations by using substitution method. Okay, kita akan buat substitution method dan saya akan tunjukkan juga untuk elimination method. Okay, sama macam tadi kita tulis 2 persamaan. X tolakkan dengan 3Y sama dengan 7. Satu lagi persamaan adalah 5X ditambahkan dengan 2Y sama dengan 1. Namakan ni adalah persamaan 1, ni adalah persamaan yang kedua. Okay, untuk kaedah substitution, apa yang saya cakap tadi adalah kita tengok dia punya anon. Satu, dua, tiga, empat. Yang mana yang paling mudah untuk kita jadikan dia sebagai kermus ataupun uh, subjek. Okay, jadi kat sini, ni tiga Y, ni dua Y, sini lima X. Semuanya ada nombor kat depan. Yang paling mudah untuk kita jadikan sebagai subjek adalah yang ini. X ni, satu saja Sangat obvious. Jadi kita jadikan X ni sebagai kerumus. Jadi X ni bahas, uh, datangnya daripada persamaan satu. So kita tulis from, from one. From one. Jadi X tolakkan dengan 3Y sama dengan 7. Nak jadikan X sebagai kerumus. Pindahkan negatif 3Y ke sebelah kanan. Jadi kita dapat X sama dengan 7. Ditambahkan dengan 3y. Selesai dah. X ni dah jadi pekerja rumus. Dia dah duduk seorang-seorang. Maka namakan dia sebagai persamaan yang ketiga. Okey, kita stop dulu sampai setakat ni. Ni adalah uh, persamaan satu. Tahsil bersamaan persamaan satu. Tiga tahsil dua satu. So, tiga dengan satu ni. Kita tak payah tengok dulu. Kita ambil persamaan yang kedua. Kita tulis dia dekat sini. 5x tambah 2y sama dengan 1. Ini adalah persamaan yang kedua. Disebabkan ini adalah substitution method. Ini adalah persamaan 3 yang kita dapat tadi. Ini adalah X. Dan nilai X adalah 7 tambah 3Y. Kita nak ambil nilai 7 tambah 3Y ni sebab dia adalah nilai X. Gantikan dia ke dalam persamaan yang kedua di sini. Okay. Sebab apa persamaan yang kedua? 3 ni terhasil daripada 1. So jangan guna dah persamaan 1 ni. Jangan guna dah. Kita gantikan 3 ni ke dalam persamaan yang kedua. Kalau kamu gantikan juga nanti, ha, kamu akan dapat nilai lain. Okay? Ha, kena ambil tiga ni, gantikan masuk ke dalam persamaan yang kedua. So, kita gantikan masuk, kita akan dapat 5. X tu kita gantikan dengan 7, tambah 3Y, tambahkan dengan 2Y, sama dengan 1. Kemudian kita selesaikan persamaan linear macam biasa, kita kembangkan kurungan. Jadi, 5 darab 7, kita dapat 35. 5 darab 3Y, kita akan dapat 15Y, tambahkan dengan 2y sama dengan 1. Okey. Kita pastikan y dengan y duduk sekali. Nombor ni pindah sana supaya dia duduk dengan nombor. Okey, y dengan y ni ni adalah algebra bagi duduk sekali. Nombor ni pindah sana bagi duduk dengan geng dia. So kita akan dapat sebelah kiri akan ada 17y, sebelah kanan akan ada 1 35. Maka 17y sama dengan 1 35 adalah negatif 34. Nak dapatkan nilai y, kita pindahkan 17 ke sebelah kanan. Okey 17 dengan y ni okey sebenarnya dia adalah 17 didarabkan dengan y. Okey. So benda ni adalah sama dengan 17y. Jadi bila 17 pindah sebelah sana dia akan jadi bahagi. Sebab 17 dengan y ni dia darab 17 pindah sana dia jadi bahagi. So sebelah kiri akan jadi y, sebelah kanan akan jadi negatif 34 dibahagikan dengan 17. Okey. Jadi yang ni kita boleh tekan kalkulator negatif 34 dibahagikan dengan 17 maka jawapan dia akan dapat negatif 2. Okey, selesai satu bahagian. Okey, kita dah dapat nilai y sama dengan negatif 2 macam saya cakap tadi. Kita kena dapat dua nilai. Yang pertama nilai x, yang kedua nilai y. Nilai y dah dapat, sekarang nak dapatkan nilai x pula. Mana x? Okey, ni adalah nilai x. Persamaan yang ketiga. Kita terus gantikan y sama dengan negatif 2 ni, masukkan dia dekat sini. Gantikan dengan nilai y yang berada di sini. Jadi, nilai x sama dengan 7 ditambahkan dengan 3. Y itu gantikan dengan negatif 2. Okey. Kita kembangkan kurungan. Jangan lupa buka kurungan. Jangan pergi tambah pula. 7 tambah 3, 10. 10 negatif 2. 2. Uh, jadi negatif 20 je paling salah ya. Kita buka kurungan ini dulu. Okey. Jadi kita akan dapat X sama dengan 7 ditambahkan dengan 3. 2 akan jadi negatif 6. Okey. 3 negatif 2 akan jadi negatif 6. So 7 ditambahkan dengan negatif 6. Tambah tolak dia akan jadi tolak. Maka 7 tolak 6, jawapan dia akan dapat 1. Ataupun kamu tekan kalkulator lah. Daripada sini, direct tekan kalkulator sampai sini pun boleh. Dalam kerja ni nak skip pun tak apa, tak ada masalah. Okay. Ha, tapi mesti tunjuk daripada sini. Kemudian kena tunjuk kamu gantikan dengan negatif 2, baru tulis jawapan. Tak boleh daripada sini, terus keluar jawapan X dengan 1. Itu okay. maksudnya tak ada lagi kerja. Okay. Jadi kena berhati-hati lagi kat situ. Okay, baik. Ini adalah kaedah substitution method. Sekarang saya nak tunjuk kaedah elimination method pula. Okey. Eh, hilang semua. Okey, okay. kaedah elimination method. kita tulis dulu x tolak 3y sama dengan 7. Yang kedua 5x ditambahkan dengan 2y sama dengan 1. Ini persamaan 1, ini adalah persamaan yang kedua. Okey, elimination method kita kena compare between unknown yang sama x dengan x y dengan y okey dekat sini kamu boleh kamu tengok sini x tak sama y pun tak sama jadi kamu ada dua pilihan sama ada kamu samakan x ni ataupun kamu samakan y ni okey maksud apa maksud samakan tu maksudnya sini 5x yang ni jadikan dia 5x juga macam mana x ni jadikan dia jadi 5x maka nak jadikan yang x ni sebagai 5x kita kena darabkan dia dengan 5 untuk persamaan linear kalau satu benda darab 5, semua sekali kena darab 5. Yang ni darab 5, ni darab 5, ini pun darab 5. Maka kita akan dapat persamaan yang baru iaitu 5X ditolakkan dengan 15Y sama dengan 35. Ini eh, saya darabkan dengan 5, ni hasil dia. Okey, dan kita letak yang persamaan yang kedua jadi dekat bawah dia, di sini. 5X tambahkan dengan 2Y sama dengan 1. Okey, sekarang X dah sama. Okey, sini ada 5x, sini pun ada 5x. Kita nak hapuskan yang sama ni. Nak hapuskan kita kena tolakkan dia. 5x tolak 5x jadi kosong. Itu maksudnya hapuslah. So, kalau satu benda tolak, semua sekali kita kena tolak. Okey, 5x tolakkan dengan 5x jadi kosong, tak payah tulis. Negatif -15y tolakkan dengan 2y. Ni. Negatif 15y kena ambil sekali simbol depan dia ni. Jangan tinggal, tinggal ambil 15y aje. Negatif 15y ditolakkan dengan 2 positif 2y. Ha, ni kena hati-hati ya. Ni tolak dengan tambah dia akan jadi tolak. So negatif 15y tolakkan dengan 2y dia akan jadi negatif 17y. Yang ini kena hati-hati. So kita akan dapat negatif 17y kat sini sama dengan 35 tolakkan dengan 1. 35 tolak 1 akan dapat 34. Okey. So jawapan yang akhir kita nak dapatkan nilai Y maka kita pindahkan 17 ke sebelah kanan maka 34 dibahagikan dengan negatif 17 maka kita akan dapat jawapan akhir dia adalah negatif 2. Ini adalah kaedah elimination. Dah siap Y, X belum lagi. Jadi nak dapatkan nilai X ni kita boleh masukkan di Y sebagai negatif 2 ke dalam mana-mana persoalan yang berada di sini. Okey, masukkan mana-mana. Saya nak masukkan dalam satu sebab nampak macam lagi mudah. Okey, x tolak 3y sama dengan 7. Kita gantikan y ni dengan nilai yang kita dapat tadi. So, x sama, tolakkan dengan 3, darabkan dengan negatif 2, sama dengan 7. x negatif 3, darabkan dengan negatif 2 akan jadi positif 6, sama dengan 7. So, 6 pindahkan ke sebelah kanan. Jadi, sebelah kiri ada x, sebelah kanan ada 7 tolak 6. Dan nilai x yang terakhir, kita akan dapat nilai dia adalah 1. Okey, sama balik macam yang tadi. So ini adalah kaedah elimination. Okey, ini kali terakhir saya tunjuk kaedah elimination eh. Lepas ni saya tunjuk substitution je. Okey, sekarang kita tengok contoh yang seterusnya, example 13. Okey. Solve the following simultaneous linear equations by using elimination method. Okey, walaupun di tunjuk elimination method kat sini saya tak mau tunjuk substitution method. Okey, soalan A dulu x tambahkan dengan 2y sama dengan 9. Yang kedua adalah 3x tolakkan dengan 2y sama dengan 15. Okey, sebab apa saya nak tunjukkan substitution method? Sebab kamu akan lagi banyak guna substitution method waktu kamu form 4 nanti. Okey, substitution method labelkan yang ni sebagai persamaan 1. Ini adalah persamaan yang kedua. Macam saya cakap tadi, tengok dia punya unknown. Yang mana yang paling mudah untuk kita jadikan dia subjek. Yang paling mudah adalah yang ini. Sebab dia duduk seorang-seorang tak ada nombor depan dia. Jadi jadikan dia sebagai perkara rumus, kita ambil benda persamaan satu. Okey, jadi from 1 x tambahkan dengan 2y sama dengan 9, jadikan x sebagai pekerumus. maka 2y pindah sebelah kanan, maka x nilai dia adalah 9 ditolakkan dengan 2y. Ni namakan dia persamaan 3. Okey, so soalan 1 3 terhasil hasil pada 1 3 dengan 1 jangan tengok dah kita tengok yang 2 dulu. Okey, kita ambil persamaan 2. Okey, tuliskan persamaan 2 di sini. 3 X, tolakkan dengan 2 Y sama dengan 15. Okey, nilai X kita dapat tadi, nilai dia adalah 9, tolak 2 Y. Ambil nilai X ni, gantikan dia masuk di sini. Jadi, kita akan dapat 3 kurungan -9, 9, ditolakkan dengan 2 Y, tolakkan dengan 2 Y sama dengan 15. Okey, tak ada dah x, x kita gantikan dengan nilai ni. Okey, so kita buka kurungan, kembangkan macam biasa, selesaikan persamaan linear. 3 darab 9, 3 darab 9 jadi 27. 3 darab 2 akan jadi 6y, tolakkan dengan 2y sama dengan 15. Okey, kita pindahkan 27 ke sebelah kanan, maka sebelah kiri akan ada negatif 6 tolak 2y akan jadi negatif 8y sebelah kanan akan ada 15 tolakkan dengan 27. Okey, apa yang berlaku adalah 27 saya buat ke sana. So dia akan tolak sini. Negatif 6 tolak 2 akan jadi negatif 8. Okey. So kita akan dapat negatif 8y sama dengan 15 tolak 27. Hasil dia adalah negatif 12. Okey, kiri kanan ada negatif, kita buang dulu negatif. So 8y sama dengan 12. y sama dengan 12 perkan dengan 8. Okey, kedudunya boleh dipermudahkan dengan sifat 4. 8 bagi 4 2, 12 bagi 4 3. Maka y nilai dia adalah 3/2. Jadi ini adalah jawapan akhir untuk y. Untuk x, kita masukkan nilai y sama dengan 3/2 ni dalam ini. So, nilai X adalah sama dengan 9 ditolakkan dengan 2 kurungan 3 per 2. Okey, yang ni kamu boleh tekan calculator ataupun paling mudah kamu potong je ni. 2 dengan 2 ni boleh potong. Jadi tinggal 3 saja. X sama dengan 9 tolakkan dengan 3 maka nilai X adalah bersamaan dengan 6. Okey. Boleh? Ada apa-apa soalan nak tanya? <coughs> Okey, kalau tak ada kita proceed ke soalan B. Okay, soalan B. Allah. 2x tambah 5y sama dengan 14. Dan yang kedua, 3x tambah 4y sama dengan 7. Okay, macam biasa. Namakan soalan 1. Namakan yang ni soalan 2. Okay, kita tengok dia punya unknown. 2x, 3x, 5y, 4y. Okay, tak ada yang senang. Okey, kat sini tak ada yang senang untuk kita jadikan kerumus. rumus. Bila tak ada yang senang, kamu pilihlah yang paling, kamu rasa, uh, pilihlah mana-mana yang kamu suka. Jadi, untuk soalan ini, dia tak ada uh, jalan kerja yang khusus. Jadi, bila, kalau kamu pilih yang ini, jalan kerja ini macam lain. Kalau kamu pilih yang ini sebagai pekerjaan rumus, jalan kerja dia macam lain. Kalau kamu pilih yang ini, jalan kerja dia macam lain. Jadi, untuk soalan ini, dia akan ada empat cara penyelesaian yang berbeza. Dan jalan, dan jalan kerja kamu sendiri pun akan jadi berbeza-beza. Okay, jadi, kat sini soalan ni ada macam-macam cara untuk kita selesaikan. Jadi, untuk soalan ini, saya nak ambil X ni sebagai perumus. Okay? Kalau kamu nak ambil yang ni ke, nak ambil yang ni ke, nak ambil yang ni ke, boleh. Terpulang pada kamu. Okay? Ha. Okay, jadi, saya nak ambil yang X daripada soalan 1. Saya tulis juga daripada from 1. 2X tambah 5Y sama dengan 14. Nak jadikan X ni sebagai perumus. Yang lain-lain, saya kena pindah ke sebelah kanan. Jadi saya pindahkan 5y dulu ke sebelah kanan maka sebelah kiri akan ada 2x dengan 14 tolakkan dengan 5y. Okey tak selesai lagi belum dapat permus. Permus tu maksudnya x kena duduk seorang-seorang. Jadi sekarang saya pindahkan 2 pula ke sebelah kanan maka dia akan jadi bahagi x sama dengan 14 tolakkan dengan 5y dibahagikan dengan 2. Semua benda yang ada sebelah kanan ni kena bahagi dengan 2 macam ni. Okey sekarang x dah jadi permus sebab dia duduk seorang-seorang. Namakan dia sebagai persamaan yang ketiga. Okey. Persamaan tiga dengan persamaan satu. Kita hold dulu. Tak ada tepi. Kita ambil persamaan dua. Kita tulis di sini. 3X tambahkan dengan 4Y sama dengan 7. Nilai X tadi kita dah dapat daripada persamaan tiga. Kita ambilkan nilai X ni persamaan tiga. Masukkan dia di sini. Okey, jadi 3 dengan... 14 tolak 5y per dengan 2. Jangan risau nampak je macam susah tak susah pun. Slow slow kita buat. Okey pelan-pelan. Okey gantikan nilai x ni dengan benda ni. Okey ditambahkan dengan 4y sama dengan 7. Okey, yang ini maksudnya kita kena darab. 3 ni kita kena darab masuk ke dalam. Kalau dekat bawah ni 3, contoh ni bukan 2 ni 3 eh, then kita boleh potong. Ataupun kat sini 6 ke, kalau kita boleh potong, kita potong. Tapi Situasi dekat sini, 3 dengan 2 tak boleh potong. Bila tak boleh potong, kita kena darab dengan nombor yang berada di atas. Macam ni. Okey, kita kena darab dengan nombor yang berada di atas begini. Okey, jadi kita darabkan. 3 darabkan dengan 14. Kita dapat, depan adalah 42. Yang kemudian, 3 darab 5, kita dapat negatif 15Y. Dibahagikan dengan 2, ditambahkan dengan 4Y sama dengan 7. Okey. Jadi apa yang kita nak buat sekarang? Okey, disebabkan dekat sini kacau. Okey, ni kacau. Ada dua dekat bawah dia. Okey, dua ni kamu nak hilangkan dia mudah sahaja. Cara nak hilangkan dua bawah ni mudah sahaja. Caranya ialah kamu darabkan dia dengan dua. Okey, kamu tutup dengan ni, kamu darabkan dia dengan dua. So apa saya darab dua? Sebab bila kita darab dua, ni dengan ni kita boleh potong. Okey, tetapi persoalan linear, ingat eh bila persoalan linear, kalau satu benda ni kita darab dua, yang lain-lain pun kena darab 2 juga. Maka yang ni kita kena darab 2. Yang ni pun kita kena darab 2 juga. So, saya darabkan semua sekali dengan 2. Tujuannya sebab apa? Sebab nak buang 2 dekat bawah ni. Sebab dia kacau. Okay? Nak buang 2 ni, kita darabkan dengan 2. Kalau bawah ni 3, darab semua dengan 3. Kalau bawah ni 4, nak hilangkan pecahan, darab semua dengan 4. Tak ada masalah. Bawah ni 10, darab semua dengan 10. Itu cara untuk kita hilangkan pecahan yang berada di bawah. Untuk persamaan linear. Okey, so sekarang kita darab dengan 2. So kita dah boleh potong, ni potong, ni potong. Yang tinggal adalah 42 tolakkan dengan 15y ditambahkan dengan okey, 4 y darab 2 akan jadi 8y sama dengan 7 darab 2 akan jadi 14. Okey. Kemudian kita selesaikan macam biasa y dengan y kita bagi duduk sekali 42 kita tendang pergi belah sana. So sebelah kiri akan ada negatif 15y tambah 8y. Tekan kalkulator ke negatif 15 tambahkan dengan 8 kita akan dapat negatif 7y. Okey yang ni eh ni sesakan dapat negatif 7y. 42 sebuah sebelah kanan maka saya akan tulis kat sini 14 tolakkan dengan 42. Tekan ke filter. 14 tolak 42 so dapat negatif 28. Jadi negatif 7y bersamaan dengan negatif 28. Negatif negatif kita boleh buang. So 7y sama dengan 28 maka y bersamaan dengan 28 dibahagikan dengan 7 maka hasil dia adalah tempat. Okey, boleh. Nanti kamu boleh rujuk balik video ni, saya akan letakkan dia di YouTube sebagai kemudian rujukan lah. Okey, so tak selesai lagi ya. Kita baru dapat nilai Y. Nak dapat nilai X macam mana? Masukkan nilai Y ni ke dalam persamaan 3 tadi. Okey, masukkan kat sini. So X sama dengan 14 tolak 5, dapatkan dengan 4, perkan dengan 2. Ha, tak muat, saya sambung kat sini ya. Eh. Jadi 14 tolakkan dengan 5 darab 4 20 dibahagikan dengan 2. Okey, 14 tolak 20 adalah negatif 6. Negatif 6 dibahagikan dengan 2 akan dapat negatif 3. Ini adalah jawapan yang terakhir. Ataupun, dia boleh sini. Dia boleh sini. Eh. Kamu tekan calculator, terus kamu boleh bagi jawapan negatif 3 pun boleh. Tapi mesti tunjuk yang ini. Okey, selesai dah kita punya substitution method untuk soalan 13. Okey, sekarang kita nak tengok soalan yang susah sikit. Okey, inilah eh. Dibandingkan kamu cuba buat sendiri Okey, soalan uh, yang ini 1 per 3 P tambah Q sama dengan 4 Yang, yang kedua P tolak Q per 4 sama dengan 2 Okey, soalan yang pertama C ni Kita tulis dulu persamaan dia 1 per 3 P tambah Q sama dengan 4 Soalan yang kedua Eh, sorry, persamaan yang kedua P tolak Q per 4 sama dengan 2 Okey, nampak macam susah Tapi okay, tak apa, kita cuba satu persatu Okey, soalan yang satu, soalan yang kedua. Okey, kita buat substitution method macam cakap tadi, tengok dia punya unknown. Okey, yang paling mudah untuk jadikan dia sebagai perkara adalah Q dekat sini. Okey, okay, Q dekat sini. Jadi, jadikan dia sebagai perkara dia adalah from 1, dia boleh persamaan 1. Sebab apa saya tulis persamaan 1 persamaan 1 ni? Sebab nak mudah ingat. Okey, dia atas hasil dia persamaan 1, nanti saya nak buat persamaan yang baru tu, saya tahu nak ambil persamaan yang mana. Jadi, biasakan diri tulis benda ni. Okay, from 1, 1 per 3 P tambahkan dengan Q sama dengan 4. Nak dapatkan Q sebagai perkara rumus, 1 per 3 P saya bawa ke sebelah kanan. Maka Q sama dengan 4 ditolakkan dengan 1 per 3 P. Dah siap, Q dah dapat jadi uh, rumus. Jadi namakan dia persamaan 3. Okay, persamaan 3 terhasil daripada persamaan yang pertama. So 3 dengan 1 kita hold dulu, kita ambil persamaan yang kedua. Soalan yang kedua adalah P tolak Q perkan dengan 4 sama dengan 2. Okey, kita gantikan nilai Q ni ni kat sini dengan nilai yang kita dapat tadi. Okey, jadi kita gantikan. P tolak okey, kita letakkan kurungan. Okey, sebab apa kena letak kurungan? Sebab benda ni ada dua sebutan. 4 tolak 1/3. Jadi Q ni kena letak kurungan dekat dia. Okey, ha jangan P tolak 4 tolak 1/3. Salah ya, mesti letak kurungan di sini. Tolong ingat ni adalah key point tolong letakkan dia dalam kurungan. Okey, jadi 4 tolakkan dengan 1 per 3 P perkan dengan 4 sama dengan 2. Ha, cara nak gantikan dia begini. Kemudian kita buka kurungan dulu. Okey, ni negatif, ini positif. So negatif dengan positif dia akan jadi negatif. Ini negatif, ini negatif. Ini negatif. Maka bila kita buka kurungan nanti dia akan jadi positif. So P tolakkan dengan 4 tambahkan dengan 1 per 3 P dibahagikan dengan 4 sama dengan 2. Okey, jadi begini. Okey, 4 ni kita boleh bawa dia ke sebelah sana. Okey, ha. Jadi uh, ataupun kamu boleh nak hilangkan pecahan, kamu boleh darab 4 sini, darab 4 sini pun boleh tak ada masalah. Okey, ha. Yang ni 4 ni boleh bawa ke sebelah kanan. Dia beza dengan yang tadi. Okey, yang tadi ni 2 ni tak boleh bawa ke sebelah kanan. Sebab ada 4 y di sini dia part 1 ni menjadi penghalang untuk dua ni kita pindahkan dia sebelah kanan untuk soalan ni dia berbeza sebab empat ni tak ada penghalang depan dia kat sini tak ada apa-apa okey kat sini tak ada apa-apa persoalan jadi empat kita boleh pindahkan ke sebelah kanan macam biasa macam tadi tak boleh sebab dia ada penghalang kat depan okey jadi kat sini apa yang saya nak buat adalah empat ni saya nak pindah ke sebelah kanan so sebelah kiri kita akan ada p tolak 4 tambahkan dengan 1/3 p sebelah kanan saya akan dapat 8 Okey, pada dekat 2, 8. Okey. Kemudian kita selesaikan P dengan P. Ha, negatif 4, saya buatkan ke sebelah kanan. So, yang ni P adalah 1P. 1P tambahkan dengan 1 per 3 P. Okey, 1 tambah 1 per 3. Dapat, ha, kita tulis dalam pecahan tak wajar. Kita akan dapat 4 per 3 P. Sebelah kanan akan ada 8 ditambahkan dengan 4. Okey, benda ni saya buat ke sebelah ya. 4 3 P sama dengan 8. So nak dapatkan nilai P, kita bawa 4 3 P ni ke sebelah kanan, maka dia akan jadi bahagi. Okay. 4 per 3 dengan P ni dia adalah darab, 4 per 3 buat sebelah kanan dia akan jadi bahagi. Jadi P sama dengan 8, Dibahagikan dengan 4 per 3. Jadi nilai P, tekan sahaja kalkulator, 8 dibahagikan dengan 4 per 3. Okey, jawapan dia akan dapat 6. Bila kita kat kita. Okey. So, selesai dah nilai bagi P. P dapat dah 6. Sekarang nak dapat dah nilai uh, nak dapat pula nilai Q. Nak dapat nilai Q, sama juga macam tadi. Kita masukkan nilai P tu yang kita dapat tadi dekat Q ni. Okay, nak dapat Q, masukkan P tadi kat sini. So, kita gantikan Q sama dengan 4 ditolakkan dengan 1 per 3. Nilai P adalah 6. Okay, nak darabkan. Ok, yang ni 1 per 3 dengan 6, kita boleh potong 3 bahagi 2 Ya Cikgu lupa nak tambah 4 dekat 8 tadi La Oh, sorry, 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 sorry Ok, kita patah balik ke sini ha, 8, kita kena tambah 4, betul Ok, terima kasih, tolong inform Ok, jadi kat sini 8, kena tambahkan dengan 4 ha, Saya lupa nak tambah 4 Ok, jadi 4 per 3 P Sebenarnya 8 tambah 4 jadi 12 Ok, jadi nak dapatkan P 4 per 3 pindah sebelah kanan maka P dengan 12 dibahagikan 4 per 3. Nampak? Walaupun salah sikit, ya, tapi dia akan efekkan jawapan. P tak dapat jawapan, Q pun tak dapat jawapan. Kalau sini 4 markah, tu maka dapat 1 markah macam nanti. Sebab salah dekat sini sahaja. Okay. Ha, dia kena berhati-hati. Okay, 12 bahagikan dengan 4 per 3. Okay, sekarang kalkulator dapat 9. P sama 9. Okay. Sekarang kita masukkan P sama 9 ni ke dalam persamaan Q untuk kita dapatkan nilai Q pula. Okay, jadi 4 ditolakkan dengan 1 per 3 didapatkan dengan 9. Okay, kita boleh potong 3 dengan 9 ni. 3 bahagi 3, 1. 9 bahagi 3, 3. 1 darabkan dengan 3, kita akan dapat 3. Ataupun kamu tekan kalkulator je lah. 1 per 3 darab 9 akan dapat 3. Jadi Q sama 4 ditolakkan dengan 3. Maka jawapan dia akan dapat 1. Okey, itu sahaja untuk penyelesaian C. Okey, last sekali satu lagi saya nak tunjuk untuk soalan D. Ya, last sebelum kamu buat latihan sendiri. Okey, D. Okey. F per 2 ditambahkan dengan G per 2 sama dengan 3. Yang kedua, 2G tolakkan dengan F sama dengan 10. Namakan ni sebagai soalan 1 mengenakan ni sebagai epsilon 2. Okey, tengok dia punya unknown ni f per 2, g per 2, 2g dengan negatif f. Jadi yang paling senang untuk kita jadikan dia sebagai subjek adalah f ni. Okey, jadi kita ambil daripada soalan yang kedua. Cikgu. Ya. Yeah. Uh, g per 2 tu dia g per 5 cikgu. Oh g per 5. Alright, thank you. Ha, dah tengah hari ni makin pening. Okey, g per 5 ya. Okey, terima kasih tolong inform. Okay, jadi G per 5 kat situ. Jadi kita ambil from 2. Still kita ambil yang F ni yang paling mudah. Okay, from 2, 2G tolakkan dengan F sama dengan 10. Ingat, nak jadikan dia sebagai subjek, F tu kena positif. Okay, F tu kena positif. F sebagai subjek, dia kena positif. Dia tak ada negatif. Jadi nak positifkan F, maka saya buat dia sebelah kanan. Okay, dan 10 ni saya buat dia sebelah kiri. Jadi sebelah kiri akan ada 2G tolak 10. Sebelah kanan saya akan dapat F. Okay, dan saya tulis balik benda ni, maka F adalah sama dengan 2G tolak 10. Ini adalah persamaan kita yang ketiga. Ingat eh, yang F ni pastikan dia positif dulu. Nak jadikan dia positif, bawa dia sebelah kanan. 10 ni bawa sebelah kiri, jadi macam ni lah. Okay. Jadi benda ni adalah sama dengan yang ini. Kita tulis semula, nak memudahkan dia. So kita dah dapat persamaan yang ketiga. Persamaan tiga terhasil pada persamaan yang kedua. So tiga dengan dua whole, kita tengok persamaan yang pertama. F per 2 ditambahkan dengan G per 5 sama dengan 3. Gantikan F dengan F yang kita dapat dalam persoalan yang ketiga tadi. Gantikan masuk. Maka 2G tambah, sorry, tambah pula tolak. 2G tolak 10 perkan dengan 2. Okey, kena letak kurungan ya. Letak kurungan. Ditambahkan dengan G per 5 sama dengan 3. Okey, dekat sini leceh sikit. Sebab apa? Ada pecahan. Jadi, kita nak hilangkan pecahan ini dulu. Okey, cara paling mudah nak hilangkan pecahan macam saya ajar tadi. Macam mana? Ha, ni. Bawah ada 2. Nak hilangkan 2, kita darab semua dengan 2. Okey, jadi dekat sini, kita nak, nak buat benda yang sama, nak hilangkan 2. Jadi, nak hilangkan 2, kita darab semua benda yang ada dekat sini dengan 2. Okey, sebab darab 2, tujuan dia nak hilangkan pecahan yang berada di bawah. So kita hilang kita darabkan dia dengan 2. 2 dengan 2 potong. So yang tinggal 2g tolak 10 ditambahkan dengan okey. 5 dengan 2 ni 5 dengan 2 tak boleh potong. So 2 ni kena darabkan dengan yang atas. Okey jangan darab 2 dengan bawah uh, 2 darab 5 pula. Okey tak boleh eh. 2 ni kena darabkan dengan yang atas. So kita akan dapat 2g per 5 sama dengan 3 darab 2 dapat 6. Okey tak selesai lagi. Sebab apa tak selesai lagi? Kat sini ada lagi satu pula pecahan, lima. Jadi nak hilangkan pecahan ni, kita kena darab dengan lima pula. Tujuan dia nak hilangkan pecahan tu. Okey, satu benda darab lima, semua sekali darab lima. Yang ni darab lima, ni pun darab lima, yang ni pun darab lima. So, kita akan dapat 2G darab lima akan dapat 10G. Begitu 10 darab lima dapat negatif 50 ditambahkan dengan yang ni dah hilang potong-potong Tinggal 2G sama dengan 6.5 dapat 30. Okay, so sekarang kita selesaikan 50 bawa ke sebelah kanan. So sebelah kiri akan ada 10G tambah 2G dapat 12G. Sebelah kanan akan ada 30 tambahkan dengan 50. So 12G adalah bersamaan dengan 80. Maka G adalah 80 dibahagikan dengan 12. 20 bagi 12 maka dapat jawapan dia bagi jawapan dalam pecahan tak wajar pemudahkan dapat 20 per 3 okay, kita bahagi dengan sifil 4 G dapat 20 per 3 okay, sekarang kita nak dapat nilai F pula cara nak dapat nilai F kita masukkan nilai G ni dekat sini okay, sebabkan tak muat sebab buat kat sebelah okay. persamaan F tadi apa 2G tolak 10 okay, F sama dengan 2G tolak 10 nilai G yang kita dapat ialah 20 per 3 dan masuk F sama dengan 2 darab 20 per 3 ditolakkan dengan 10 Okey, jadi F sama dengan tekan kalkulator 2 darab 20 per 3 so dapat dapat pecahan 40 per 3 ditolakkan dengan 10 Okey, jadi F jawapan yang terakhir 40 per 3 tolakkan dengan 10 jawapan akhir kita akan dapat 10 per 3 3 ataupun kamu boleh buat dalam bentuk nombor bercampur 3, 1 per 3. Jangan bagi jawapan dalam, pecahan dalam perpuluhan ya. Ha, okay. Sebab jawapan dalam pecahan ni adalah lebih tepat. Jangan bagi jawapan dalam perpuluhan. Maka selesailah kita punya persamaan ini Okey, ada apa-apa nak tanya soalan setakat ni? Ada? Tak ada? Tak ada tak ada cikgu. Okey, kalau tak ada setakat itu saja kita punya kelas pada hari ini. Jadi saya ada letak latihan dekat kamu punya GC, GC kelas masing-masing. Tolong buat latihan itu ya, jangan jadi macam yang latihan yang lepas, kelas A hantar 10 orang, kelas B hantar 4 orang, kelas C tak ada orang hantar. Okey, latihan ni adalah sangat penting kamu kena buat untuk diri kamu sendiri bukan untuk cikgu. Okey, ha, jadi tolonglah buat dah siap nanti tolong hantar saya bagi masa sampai hari Ahad. Okey, hari Isnin sudah nak lah Hari Ahad tu last untuk kamu hantar. Baik, so, itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa isi kehadiran.